Allah. Vào mày bây giờ. Mẹ gom mà. Anh đi đua ai xuống rồi. Đây này, đây nào. Ra rumah. Rumah daripada awak, rumah daripada rumah mak awak tadi. Chef Amsha. Yeah. Oh, kau Ada. bisa. Tidak sempat. Sorry, Amsha. Ada support. Ada orang tu. Oh, ada orang. Kamu sebelah. Ada, ada. Kamu sebelah. Atau. Tadi kat belah sana ada kak. Kau satu ke kat rumah ni? Tu dekat eh. Ni eh. Ya. Nanti. Lalu. Ya. Ada bila datang. Ada lagi. Ada seorang, ada seorang lagi. Dah, settle. Tiga orang. Siut dia. Selamat makan sekejap, Amsyar. Eh, Syok. Oh. Ya, Syok pergi kat atas. Ya Allah. Kau busy ya? Ada skop ni. Ya Allah. Oh. Dua lagi. Dah mati. Dah. Oh, rakit tu aku kena apa? Kebizit. Lagi semacam. Oh. Semacam rakit. Okay, kita main. Ada ada ada. Ingat tadi tu. Bye. Jadi dia lari lah. Tua mati. Apa ni? Eh, macam ni, shopee, shopee. Dia ke tepi tu.
Mana? Ada lagi dua orang. Dekat belah sana. Dekat 300 eh, dekat belakang bukit tak nampak. Eh, mana dia lari? Hai. Dia lari ya. Kau ajar sana dia lari. Kau tak dengar bunyi kereta pun. Tukar. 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 Cantik. Ya. Yeah. Ada orang lagi, satu hit, satu hit. Dia tengah dalu, dia dalu. Nice. Selamatkan tu. Jom sampai. Nanti Asha. Dia on the way. Kelingan mati. Boleh boleh sabar. Kita akan shot. Tak. Tak boleh heal tu. Mesti banyak first aid. Tengok banyak first aid. Wee! Oh, kalau... ambush. Wee, dia... Kenapa? Dua orang. Allah, Allah, Allah! Oh, lah. Ah. Tidak, tidak, tidak. Asya, dua. Satu. Katil. Katil. Dia berapa? Tak kata. Kita tak datang. Tiga. Satu skor. Dekat mana? Udah ngamuk. Biar dua puan. Penutup. Allah, tak ada orang. Ya tu tu. Itu. Hmm. Oh, mati. Wajar tu. Oh, enang. Aduh. Dah dua hit sniper tak mati. Serius tu.